Itu tadi kan, kita tak apa, kita santungan 5 kan. Ayuh guys, boleh guys, kita yakin. Bapak diamond kita dah tinggal 2000 tiba. Okay guys, let's go guys. Aku yakin benda ni boleh. Yakin, yakin, kita kena yakin. Ah, tiba nge-lag. Ah, sudah. Okay guys, mungkin sampai itu je video kali ni. Assalamualaikum and bye bye. Assalamualaikum and hello guys, welcome back to my channel Syaf Sani. So pada video kali ini korang nampak dekat gambar depan ni Mega Cipher Ascension. Okay, kita akan spin bundle ni. Kita boleh dapat dia punya mata bundle dengan bundle lagi lah, dua bundle guys. Okay guys, sebelum tu kita wih ni Free Fire Max akan datang. So pada 28 hari bulan. Kita nanti tengok nanti. Okay, ni apa benda aku tahu. Kita tekan jap. Tanya kita pangkah balik. Okay, pangkah. Okay guys, yang awal-awal ni mesti kita kena claim-claim hadiah tu. Okay guys, daripada CRTLX Hero nak join content. Okay je on. Okay, TSG Sushi YT, subscribe Sushi YT road 100 subscriber. Kalau 100 subscriber akan ada giveaway guys. Bantu 100 subscriber guys, korang boleh dapat join giveaway dengan mudah guys. Okay, BLZX Arm. Okay, nasi goreng basi. Aduh, dia kasih basi lepas tu je suruh open. Wah, kau dapat basi. Tak apa guys, dah basi lah. Benda basi, okay. Cat, semoga Cat menjadi YouTuber yang baik dan semoga jadi anak soleh, insyaAllah. Amin. Tuah, baik tu dah baik insyaAllah. Okay guys, daripada SD Fix. Okay, subscribe Fix Rate 400 sub insyaAllah. Giveaway lagi. Ni ha Cap, alat melawan COVID. Mesti yang kena. Oh, yang ni lain. Fikir yang ni make it apa semua kan. Okay, run X Shadow. Okay, nah awet gurau-gurau. Alah tiba. Okay, DLROG. Okay, subscribe Zenoms FF on the way 1 kesap. Oh mantap. Okay guys, dah settle. Okay guys, aku nak buat satu benda ni jap. Okay guys, so aku dah setting semua guys. Aku dah setting dia punya weapon, dia punya badan dia, dia punya aku punya ni ha, profile punya banner avatar semua. Okay, ni kita claim dulu. Kita tak nak ada macam notification ni kan. Ni notification ni. Okay guys, so let's go. Aku nak try lah benda ni. Tak tahu jadi ke tak kan. Dia memula. Aku tengok je spin Diamond Royal guys. Tapi patutkah aku spin Diamond Royal? Sebab kita spin lah. Wih, dapat unggu. Alah, tiba. Wih, tiba-tiba boleh dapat free ni. Okay guys, lepas tu je spin benda ni lah. Ya, kita try lah. Dapat tak dapat belakang cerita. Okay guys, lepas tu. Lepas tu dia buka benda ni. Dia tekan on batu ni kan. Tekan. Okay dah. Lepas tu keluar. Oh, kita tak lawakan diamond. Kita kena lawakan diamond guys. Biar aku jadi thumbnail mantul. Okay, ni kita buat satu. Fuh, diamond dia auto mantap kan. Okay, kita screenshot tu jangan lupa kan. Okay guys, lepas tu buka yang ni kan. Tekan tahap bunda, tekan bundle lah. Ha, dia buat macam ni. Aku tak tahu lah berjadi ke tak kan. Kita buat lah. Eh, apa terkeluar game? Terkeluar game misal. Terkeluar event. Okay guys, lepas tu dia buat apa lagi kan? Dia buat ni lah yang aku tahu. Lepas tu, oh ni. Macam mana nak zoom ni benda ni? Oh, tak boleh lah. Wih, tak boleh. Bukan kat shock. Dia buat dalam ni. Okay guys, tak apa, kita try. Kita try tengok menjadi guys. Kita tekan. Okay guys, inilah masanya untuk kita spin guys. Kita spin tu aku nak beritahu kita, first batu kita boleh dapat surfboard ni. Surfboard ni aku tak tahu ada ke tak. Tapi bag ni aku dah ada lah. Bag ni aku dah ada. Okay, lepas tu bundle perempuan ni korang boleh tengok. Okay, lepas tu dapat dia punya mata dah ada efek macam menyala ke tepi lah. Okay guys, kalau korang nak tengok kan dia punya macam mana kepala dia, apa benda kan, benda dia. Korang tekan. Eh, mana boleh Milo? Tak ada pun. Oh, tekan purchase guys. Tekan purchase. Lepas tu korang boleh tengok kan dia punya baju dia. Seluar dia. Ui, seluar dia macam suara angel tiba. Okay, kasut dia. Ui, mantap eh. Lepas tu ni ha. Lepas tu mask dia. Ui, aku kurang minat lah mask dia. Jikat saya belakang ikat eh. Okay, lepas tu mana perempuan dia. Macam ada sayap. Ini sayap lain eh. Ini sayap lain. Okay,
Lepas tu dia punya kasut dia dan rambut dia. Rambut dia aku kurang. Semua aku kurang lah. Okay guys, tak apa. Kita nak spin kali ni eh. Let's go, kita spin guys. Wish. Tekan slow-slow eh. Tekan slow-slow. Lepas tu tekan nak beli tapi tak nak. Okay guys, inilah masanya. Let's go guys. Kuat. Kita tak dapat. Aduh, parah cok. Kita dapat satu. Tepat screenshot lah. Aduh guys, macam mana guys? Dah tak ada ya? Parah. Ini auto dibuang videonya. Okay, let's go guys. Okay guys, kita tekan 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 tekan. Ui, dapat satu baru. Aduh, parah. Okay guys, let's go guys. Aku rasa spin lagi lah 90. Kalau tak dapat, spin satu. Okay, tak dapat, kita spin satu pula. Okay, tak dapat kan? Aduh, macam mana ni guys? Dia kena, kita kena tenang-tenang. Kita tekan dulu. Okay, let's go guys. Spin satu jap. Boleh, belum dapat. Okay, spin satu sekali. Belum. Okay, spin 90. Wih, bapak ah. Dah berapa kali spin pun tak dapat. Parah. Okay guys, kita keluar jap. Keluar jap. Santai dulu. Buka balik. Ni aku letak atas. Okay. Lepas tu kita tekan-tekan-tekan dulu. Let dulu. Tekan-tekan dulu. Okay. Okay guys, let's go. Kita spin ni lah. Dapat lagi lah. Dapat lagi guys kan. Tapi bag dia kita dah ada. Aduh. Okay guys, kita tekan dia lagi. Tekan-tekan-tekan dulu. Let dulu. Dia kena santai guys. Jom kita tengok hadiah dia bawah dia. Ada apa lagi. Hui, banyak lah benda yang dah kuat tekan. Okay, let's go guys. Belum eh. Belum dapat. Tapi masalah kita dapat crit, kita ada lah. Kita dah ada eh. Okay, cuba kita try spin 5 pakai ni. Haa, let's go. Ini bukan spin 5 guys. Ini spin lain eh. Salah. Okay, buang benda yang dah owner ni guys. Get one draw. Draw, one draw. Ui, one draw memang tak mungkin dapat. Okay guys, spin 20. Wih, belum dapat guys eh. Wih, bapak lah guys. Parah cok. Okay, kita pakai ni lah bounty. Bounty pula. Apa ni dia punya. Alah, apa benda ni guys. Bonfire lah, bonfire. Ni kita dapat apa spin. Dua spin. Lepas tu kita spin benda yang kita dah ada macam ni. Lepas tu kita buang ni. 5 draw. Kita dapatkan 5 draw kan. Pam. Okay. Mantap. Ui, tak boleh guys. Let's go guys. Kita spin 90. Tak boleh eh. Fuh. Mahal kali guys. Parah cok. Aku dapat tapi perempuan pun okay guys. Okay guys. Kita sama pun dapat 2. Aduh guys. Aku dapat 2. Kita spin. Tak dapat. Mantap guys. Ini benda paling mantap lah. Okay, aku rasa biru dulu guys. Kita spin je lah. Okay, tak dapat. Kita pakai trik tu dulu. Wih, dah 2 batu pun susah guys. 2 batu pun susah guys. Aduh, parah cok. Okay, spin, let's go. Hampir guys, hampir. Wih, dapat 5 benda pun. Mantap. Tekan. Aku rasa benda ni jadi. Ataupun kita spin benda ni kan. Ada orang kata spin yang ni 3 kali. Tak apa, betul ke tak. Sekali permanent. Lepas tu kan dapat bundle ni. Aduh ni risau kan. Okay guys, buka yang ni. Kita spin. Let's go. Ui, hampir. Nyaris kan eh. Hampir aku. Lagi 2 ni guys. Lagi 2 ni. Boleh lah. Tolong lah. Spin benda ni sahaja pun dah lama eh. Dia nyaris lagi tempat yang sama guys eh. Okay guys. Yes. Yes, mantap. 1799 diamond. Adakah kita boleh dapat lagi satu guys eh? Aduh, lagi satu ni agak seram ah. Kenapa aku nak spin 94? Korang akan tahu di hujung video ni. Okay guys, let's go. Kita spin yang ni lah. Bundle God Royal dulu. Dah nampak tak dapat. Okay. Okay guys, kita pakai trik spin 5. Yeah. Okay guys, kita try eh ni. Spin 1, let low. Okay, lepas tu spin 5 eh.
Okay, tak dapat. Okay, okay, macam mana guys? Tuh, benda tu tak ada guys. Kita tak apa, kita sikit santungan 5 guys. Ini tu guys, boleh guys. Kita yakin. Bapak lah, diamond kita dah tinggal 2,000. Tiba. Okay guys, let's go guys. Aku yakin benda ni boleh. Yakin, yakin, kita kena yakin. Ah, tiba ngelag. Ah, sudah. Okay guys, mungkin sampai itu je video kali ni. Assalamualaikum and bye bye. 2000 years later. Okay guys, so tiba-tiba aku punya Free Fire tu biasa tu tiba-tiba buat hal kan. So kita sambung ada kat Free Fire Max. Okay, so trick ni kita speed 5, lepas tu speed 1 pula guys. Okay, kita tengok boleh jadi tak. Let's go guys. Okay, kata Eddie guys. Okay, macam mana ni guys? Aduh, lagi satu kita perlukan ni. Parah. Adakah kita boleh dapatkan guys? Okay, kita terpakai trik aku pula. Trik aku, oh, trik aku jadi tak? Okay. Dia macam nice lah, smooth kan dia punya video. Okay guys, 90. Fuh, dia nama ganas guys. Dia nama ganas. Aduh, macam mana ni guys? Ini kalau pakai yang sedap. Wishai. Oh, aku rasa gambar belakang ni je kena. Alah, gambar belakang tak boleh nak setting lah. Tak apa guys, kita tekan lagi. Tekan, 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 tekan. Boleh ni guys, kita kena yakin. Wih, aduh. Wih, janganlah. Jangan buat hal. Wih, ini selalunya spin sampai kelima tu susah kan. Ini spin 4 eh. Uish. Okay, let lu. Okay, dia kena tenang-tenang lu. Oh, kita tak pakai benda dekat beg kita kan. Kita buang ni semua guys. Tak patut ada dekat muka bumi. Ayah, marah. Okay guys, let's go guys. Tengok ni guys, tengok betul-betul. Selainnya exchange for draw. Abah tu tak dapat. Ush, bapak guys. Tak boleh bye. Gila. Okay guys, tak apa, kita try lah. Wih, lagi 1000 diamond kan. 1000 diamond, adakah kita boleh dapat kan? Aduh, hai, parah lah. Tak dapat ni kan macam ni. Adakah trik ini sudah tidak menjadi guys? Let's go, let's go. Boleh guys, boleh, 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 boleh. Boleh, boleh guys. Aduh, bapak terlajak jauh ni guys. Wih, satu lagi. Tolong, satu lagi. Wih, tolong, satu lagi. Wih, satu lagi guys. Satu lagi. Satu lagi, satu lagi, satu je lagi. Let's go. Okay, itu pun kita tak payah down remind me ni. Okay, so kita buka ni. Kita try spin 3 kali tu 1. Okay, tak dapat guys. Kita spin 1. Wish, bapak lah. Wih, 999 diamond. Bukan, 909. Salah. Okay guys, let's go. Waduh, macam mana ni guys? Ya, ni donut tak apa. Kita buang ni, ni, ni. Tengok guys, boleh tak? Uish, tak boleh lah guys. Macam mana? Let's go guys. Boleh, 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 boleh. Bapak lah guys. Nak buang apa ni guys? Buang ni ajak. Let's go, let's go. Boleh, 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 boleh. Uish, dia kena spin lah guys. Spin dulu guys. Uish, alah, lupa guys, lupa. Uish, dia terlajak. Let's go, let's go. Boleh, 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 boleh. Abah dia. Okay, okay, kita pakai ni, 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 ni. Apa? Dua. Dua, dua, dua kali spin. Try dua. Tak boleh lah, guys. Macam mana ni, guys? Okay, boleh, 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 boleh. Boleh, baca kalau kau boleh. Aish. Wih guys, diamond kita tinggal sepihan. Apa? Macam mana ni? Apa kita buang benda ni? Kita buang mana ni? Rasa ni tak penting tu. Ni, ni, ni. Ni tak ori guys. Berapa? 4 spin. Kita dapatkan 5. 5. Oh, fire. Lagi ni. Minta ya. Okay guys, boleh kan? Boleh. Fuh, bapak lah guys. Dia terlajak lagi.
Jangan jangan setunjuk benda ni, yang sedapat benda ni. Jom kita tengok adakah kita boleh upgrade kan. Evil gun tak boleh. Fuh, jauh lagi kan. Jauh lagi. Okay, kita sambung. Okay, kita tekan, tekan, let lu. Spin satu, tenang. Ayah dapat benda tenang guys. Yes. Akhirnya guys, kita dapat pun yang. Okay guys, so kita dah dapat akhirnya keempat-empat item ni. Okay, so first kita claim. Nak claim guys. Lalu kita ambil semua ni, claim to vote. Baru betul claim. Buka open, jangan open. Let's hantai-hantai dulu. Aku risau je ada trade open. Okay. Lepas tu click select. Tekanlah semua ni. Okay, claim to vote. Let's go. Okay, mantap guys eh. Dah settle dah guys. Okay, kita claim. First kita dapat surfboard eh. Surfboard ni nama je Yellow Strike. Yellow Strike. Okay. Lepas tu dapat bag. Ya Allah. Dia pergi tukar kepada 10 red token eh. Ataupun token FF eh. Macam tu lah. Okay guys, ini yang dipanggilkan bundle perempuan yang agak mahal juga. Okay, nama je Amber Mega Cypher Bundle. Okay. Okay guys, korang boleh tengok lah. Dia punya aneh dia. Aduh, jangan claim guys. Kita tak nak review benda tu. Okay, kita dapat je punya mata dia. Mata dia kita equip. Okay guys, jap. Okay guys, so let's go. Kita nak bagi tahu. Ha, ini aku dapat daripada Daesun Gaming Giveaway eh. Ha, korang boleh dapat benda ni. Ha, semalam siapa yang tengok live dia, korang boleh dapat code lah dia. Ha, so jangan lupa subscribe channel. Ha, apa ni? Daesun Gaming Road to 100k. Ha, kita bantu semua YouTuber Malaysia Road to 100k. Okay, ni daripada Milo eh. Okay, kalau korang nak join guide Milo, boleh PM 011-7076-071. 66 eh. 66-071. Okay guys. Siapa yang hari tu tanya aku pasal guide nak join guide Milo tu, ha, ni, kali ni kau boleh join. Tapi ada rules dia lah. Pastikan ikut lah. Okay guys, so kita claim bundle ni eh. Fuh, gila lah guys. Memang mantap lah. Okay guys, so kita dah dapat. Kita screenshot guys. Fuh. Okay guys, mantap. Okay, delete dulu. Okay guys, so kita nak pergi dekat vote kita. Ya, aku dapat yang ni eh, AWM ni. Yang ni aku minat juga. Tapi banyak juga aku dapat. Gini kita ada 14. Ui, kepala otak dia semua aku dah ada. Aduh, menyesal. Ui, ni pun aku dah order. Dah order pula. Dah ada eh. Aduh, ni yang ni belum. Yang ni belum. Okay, ni pun aku dah ada. Ui, 86 lagi eh. 86 lagi. Gila, dah ada tapi 86. Tu yang Kaito store kasi eh. Okay guys, ni yang bundle lelaki tu eh. Okay, so aku dah bagi review baju dia tadi. Okay guys. Okay guys, so aku claim dulu bundle ni dan kita akan review next video, okay? Sebab aku nak spin bundle ni pun lama juga mengambil masa. Tapi nasib tak perlu top up diamond lagi guys eh. Diamond yang aku ada sekarang aku cukup untuk spin, okay? Okay guys, so kita claim dan kita guna. Okay guys, so mungkin sampai itu je video kali ini. Jangan lupa tekan button like, subscribe and loceng notification. Assalamualaikum and bye bye. Emote. Ini tak ada emote gelap kan? Woi, Milo tak emote. Ah, sudah.